Longgang gila handle aku. Boiling ni. Taklah baru beli ni. Berapa ringgit tu? Jaga roh hang belakang tu. Nak tunjuk sangat. Ada sini. Sat. Haram depan balai. Masuk dalam tu. Tak sure sama ada strike ataupun sangkut. Ini dua orang pula sangkut ni. Pipi rapat jelok. Aduh, aku pun tak sure sama ada aku strike ke, tapi aku rasa balas. Nanti sampai. Tinggal. Pat, mana? Sekok, balas sekok. Aduh, sekok nak balas. Oh, joy. Kalau dah tak nak, memang tak boleh. Sebab tadi usah tadi kecil tu. Pilihan. Dah gila punya wei frenzy tok ni sebarau. Pisekok tak dapat nak baling. Sekali pun tak dapat nak baling kat tempat-tempat dah. Main jocoh semua. Oh.
Oh man. Oh. Oh. Dah ralit wala. Nampak ni. Oh, dah lah. Oh. Strike. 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 Sampai juga balik akhirnya. Strike in. Curut ya. Oi, bunyi dah sikit. Rekam. Okay, strike. Boleh. Cepat. Dah, stop. Balik. Kita kalau ada jumpa, balah lah. Okay. Strike yang pertama. Okay lah. Baik. Setelah jenuh pujuk, akhirnya strike juga. Nice. Baik. Kadang tu kadang tengah hari pula dia galak. Rak ke bawah sikit. Yeay, strike. Yeay. Wui. Ikan apa ni? Ikan patung. Sebisih rare. Jaga rak patah lagi. Ini sebisih rare ni. Tunjuk sikit. Aduhai. Wah, sebisih rare ikan patung. Okay, terbaik. Okay. Okay, duduk dah sama eh. Tak kena pula. Deligan, deligan. Kayu macam anak haruan. Noh, teman. Ada gampang dia ikut. Tak apa rempit. Keluar lah tali aku dah tarik. Gila tu. Macam mana? Macam mana nak keluar tu? Okey, boleh pun. Okey, kejap sebentar. Mesti menyelamat. Ya. Oh, jangan paham. Okey. Kawasan jetik tu. Aku mesti tadi. Saya dah main. Ini masa saya. Apa sekali tali jangan kena tarik kayu. Okey. Bidang-bidang, sentiasa kencangkan. Buat takut harap lembut, takut dia tak solid. Wah, tadi mana? Atas, ha? Mohon. Ada? Oh, ya. Sentiasa, sentiasa kencangkan. Sekejap. Toman pun boleh lah. Sekejap, ha? Macam panjang ah. Aduh. Sungguh-sungguh kita selamatkan rupanya. Serempit. Kusangkakan Mama Tomat, Mama Haruan tadi. Okay, tak apa. Good size.
on UL setup or not? On UL setup, light setup. Okay, kunyit tetap berapa lagi? 24. 24, okay. Terbaik, terbaik.